Allahumma sallallahu Jangan bising, diam mm. Bismillahirrahmanirrahim okay, Kita bagi salam sekali lagi untuk memulakan kita punya program pada petang ini insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bagi memberkati program tazkirah ataupun pengisian bersama Ustazah Asma Harum pada petang ini Sama-sama kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Alhamdulillah. Cubaan suara. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin was salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Alhamdulillah. Uh, setinggi tinggi kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengizinkan kita untuk menikmati hidup secara Islam alhamdulillah satu nikmat yang besar dan terlalu banyak kita kita terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan pada hari ini ketika ini masih lagi banyak nikmat yang kita terima dan antara nikmat yang para jemaah terima hari ini yang berkesempatan berada di bumi Madinah ini adalah melawat Masjid Nabawi dan menziarahi makam Nabi alhamdulillah satu nikmat yang cukup besar dan moga-moga uh, uh, kasih sayang dan ingatan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meningkat dan menebal dalam diri kita, insya Allah. Dan uh, apa yang ingin dikongsi sedikit sebelum diserahkan mic ini kepada Ustazah, dan insya Allah moga-moga apa yang Nabi ajarkan di bumi uh, Madinah ini ataupun nanti kita akan belajar sedikit sejarah di bumi Mekah antara lain adalah bagaimana kita mengambil kisah penghijrahan Nabi SAW dan para sahabat yang dikenali sebagai golongan muhajirin berpindah daripada Mekah ke Madinah sejauh lebih kurang 450 km bayangkan berjalan kaki naik unta merentasi padang pasir yang makan masuk selama berbulan-bulan dan sampai di sini disambut oleh golongan ansar kaum ansar dan kaum Ansar ini menunjukkan kasih sayang yang sangat tinggi kepada golongan Muhajirin. Antara sahabat yang terkenal di kalangan Ansar adalah Itban bin Malik dan juga yang terkenal juga adalah Zaid bin Harisah. Yang mana Zaid ini adalah salah seorang yang sahabat yang mengetuai salah satu peperangan dan akhirnya sahabat Nabi ini yang bergelar Zaid bin Harisah telah meninggal dunia syahid di medan Mekah di Jordan. Itu antara kasih sayang yang ditunjukkan oleh golongan Ansar kepada Muhajirin bukan sekadar berkongsi harta tetapi sama-sama menyayangi Nabi dan melindungi Nabi dan berkorban dan terkorban bersama terkorban dalam perjuangan dalam menegakkan Islam dan mempertahankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga ini Nabi tunjukkan bagaimana kisah kasih sayang di antara Nabi dan para isteri yang mana kalau kata para sahabat semua menyusuri buku salah satu yang dibawa oleh ustazah Asam Garam Rumah Tangga bagaimana dalam ruang yang sempit sebelah sebelah rawdah tu kan sebelah Masjid Nabawi ada ruang yang sempit itu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana hidup bersama dengan Sayyidina Aisyah di situ banyak kisah-kisah cinta di antara mereka antara satu yang di Uh, tulis dalam buku berkenaan adalah bagaimana selesai solat Nabi hulurkan kepala Nabi lalu Saidina Aisyah menyikat kepala Nabi masya-Allah dan banyak lagi kisah-kisah yang Nabi tonjolkan dalam menunjukkan kasih sayang di antara uh, isteri Nabi dan juga sebelum itu kita kisahkan bagaimana sahabat-sahabat Nabi menyayangi Nabi sesungguh hati lalu kita pengajaran apa pengajarannya adalah kita kena kalau boleh daripada kisah-kisah ini kita mengambil pengajaran untuk membuktikan kasih sayang kita Sebagai suami, sebagai anak, sebagai ayah, sebagai um, ahli keluarga Yang mana menjaga dan menyayangi ahli keluarga kita dengan sepenuh hati kita Dan yang paling penting adalah dengan kasih sayang tersebut Mampu menyelamatkan ahli keluarga kita, isteri kita, ayah kita dan anak-anak kita daripada neraka Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman Allah A'udzubillahi rajim, Ku anfusakum wa ahlikum nar jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala inilah tanda kasih sayang yang sebenar iaitu membawa seluruh ahli keluarga kita ke syurga Allah Subhanahu wa taala dan menyelamatkan ahli keluarga kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala insyaallah moga-moga kita membawa apa yang Nabi bawa itu salah satunya adalah Nabi bawa konsep kasih sayang itu pada, kepada para sahabat Kepada ahli keluarganya Lalu kita bawa kepada ahli keluarga kita Sebagai satu muhasabah Ataupun uh, ibrah, pengajaran yang kita boleh ambil daripada uh, Batang tubuh Nabi ini yang Nabi bawa kepada kita Insya Allah. Jadi um, sebelum menyerahkan mic ini kepada Ustazah untuk berkongsi Uh, salah satu nama Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga semua sihatlah eh. Masih pening-pening lagi semua. Uh, tak cukup tidur. Ke cukup tidur semua ni. Terlebih tidur. Mamai lagi. Sekarang pukul 10 malam. Kalau 10 malam kita dah uh, tidur dah di, di Malaysia betul. Sekarang ini baru pukul 5 petang di sini. Jadi kita masih baru selesai solat Asar. Hmm. Jadi yang uh, kita tengok sikit dengan uh, uh, kita berkongsi sikit sekarang sekarang pukul 10 di Malaysia uh, 10 ada lebih kurang berapa orang lebih kurang 1000 setengah lagi masih belum tidur ni yang bersama dengan kita insyaallah yang live ini yang insyaallah akan berkongsi ataupun yang akan mendengar sama-sama uh, ilmu yang akan disampaikan oleh ustaz Asma Harun insyaallah dan semoga sedikit masa ini uh, mampu uh, meningkatkan sedikit kefahaman kita tentang asma usna dan juga insyaallah kita boleh bawa uh, Berkongsi kepada ahli keluarga yang lain insyaallah dan tanpa membuang masa saya serahkan majlis kepada ustazah untuk uh, menyampaikan ilmunya dipersilakan Okay. Tak apa, tak apa. Ni pun kena pusing sikit lebih ke sini. Sebab dia ada cahaya tu. Ah, okey cantik. Tunduk sikit sat. Okey. Astaghfirullahal wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وهل العقده من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين Uh, subhanallah. Ha, uh, rasa nak pergi pindah sana kan? Ha. Uh, Masya Allah, Allahu Akbar. Saya dikhabarkan um, apa ni penyampai di sebelah sana tu dah lama tinggal di uh, kota suci ni. Al-Fadhil, uh, Wallahu Alam. Ustaz tu, uh, Masya Allah, tadi saya tanya-tanya lah daripada Raihar uh, siapa yang tu. Jadi Alhamdulillah asalnya Indonesia begitulah. Uh, tapi mereka tu esok dah nak pergi Mekah. Faham ya? Jadi uh, kesihatan mereka tu dah serasi lah dengan uh, Madinah ni. Sebab esok dah mereka tu nak bertolak ke Mekah. Maksudnya hari ni hari yang kelima. Keempat ataupun hari kelima di Madinah. Jadi Alhamdulillah musim muslimat yang dihormati Allah sekalian um saya tidaklah berhajat untuk uh, ceramah uh, dengan bersemangat nanti macam berlawan dah pula kan jadi harap-harap walaupun ceramah yang uh, kita ambil nada yang biasa tapi tuan-puan sekalian tetaplah dapat beri walaupun sedikit tumpuan bahkan kalau tertidur sekalipun masya-Allah insya-Allah tetap diberikan pahala yang begitu banyak kerana sabar Sabar dalam kebenaran, sabar dalam majlis ilmu hmm. Kalau ikutkan rasa nak pergi baring tidur dan sebagainya Jadi insya Allah musim muslimat di mati Allah sekalian Kami faham keadaan masing-masing hmm. yang sudah terlalu uh, kepenatan Dan sebenarnya ramai orang pagi tadi tak rasa lagi Zoho asa ni bau makin terasa jet lag tu Perubahan tu uh, jadi kita dah masuk malam yang kedua Kita tak ikut norma tidur biasa kita sekarang di Malaysia pukul 10:05 minit. 10:05 minit. Ha masya-Allah. Dan memang yang terbaik tidur seawal mungkin selepas Isyak. Ha. Jadi um, dan nanti kita pun mungkinlah kan sama ada rehat sekejap sebelum Maghrib Isyak. Tapi insya-Allah bila masuk Maghrib Isyak tu kita rasa kuat balik. Rasa kuat balik semangat masuk Masjid Nabawi dan mungkin waktu tu lah boleh itikaf kan antara maghrib dan isyak tu bolehlah baca Al-Quran Masya Allah Alhamdulillah Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian um, kita hari ini merupakan hari yang uh, kedua lah kira malam tadi kita sampai hari ini hari yang kedua uh, jadi kita sampai pada hari kalau ikutkan hari pertama lah kalau hari Islam ha, hari ini hari apa? Hari ini hari Khamis dan antara sebab ya kebanyakan travel akan ambil penerbangan semalam ataupun hari ini sebab nak dapat solat Jumaat pada hari eh, di, Mad di Madinah dan kita akan dapat juga solat Jumaat di Mekah dan boleh jadi wallahu alam saya pun tak kira dengan pasti kita dapat tak solat Jumaat dua kali di Mekah. Kalikokan dapat ke? Tak eh. Ah ha, tak dapat. Jadi insya-Allah Uh, mula ada yang bertanya tadi terima kasih sangat jemaah yang bertanya tapi sedapnya berdiri ni sebab dia sama level sebab maksud saya bukan duduk atas pentas saya berdiri ya? <coughs> Masya Allah Allahu Akbar ha, baru ok sikit kan ha, siapa yang terlena kita takkan kejut kan <coughs> maksudnya tak terasa hatilah lah kau tumpang rasa ngantuk sangat Sampai rasa nak letak meja, uh, kepala atas meja pun insyaAllah kita buat-buat tak nampak eh? Subhanallah Dan mungkin ada ramai juga yang tak dapat hadir bersama Kalau kira mungkin tak cukup 127 orang ni saya tengok secara kasar ni Jadi kita faham sebab ada yang uzur Ada yang berkusi roda Yang kurang sehat dan sebagainya Jadi Masya Allah Inilah mujahadah kan mujahadah Selepas Makan macam bukit juga tadi tu kan Ha, subhanallah ha, Tak apa, mereka sedang buat persiapan kan MasyaAllah. Uh, Masya Allah. Sila, sila. Orang oh, cakap Melayu, faham tak? Eh? Okey, tafadar, tafadar. Sahabat-sahabat muslimi, muslimat yang dihormati sebagai tetamu Allah dan juga penziarah Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Mula daripada maghrib ini, masuknya hari Jumaat, Jumaat Mubarakah. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi, sangat beruntung dan bertuahlah kita. Pada hari Jumaat yang berkat kita berada di tanah suci, tanah haram. Ustaz, ah, kenapa ya? Okey, tanah suci tanah haram. Jadi ada muslimat yang tanya sebab dia dapat pesanan daripada Malaysia. Mana tadi ya ah, jemaah yang bertanya tadi? Hmm, tak apalah ya mungkin malu kan Ustazah ni janganlah kan. Wallahu alam saya harap yang bertanya tadi ada sebab saya kata saya akan jawab secara ...secara... Uh, uh, secara ...lanjut... Uh, ...secara lebih jelas... Uh, ...dalam kuliah petang ni. Dia dapat pesanan. Uh, beliau dapat pesanan pada Malaysia. Besok akan ada... ...Sujud Tilawah. Uh, jadi ikut je. Dia, uh, dia dapat pesanan. Ikut je. Apa yang orang Arab buat tu... ...ikut je. Ha, macam tu kan. Kalau tak faham, tanya Ustazah Hasmat. Uh, tak tahulah siapa yang pesan. Mak dia ke, siapa ke. Jadi... Ketika saya dapat persoalan tu, saya sebenarnya rasa macam masya-Allah hakikatnya ada di kalangan kita ini yang baru diberi peluang oleh Allah untuk belajar banyak perkara yang baru. Subhanallah, saya tidak menganggap bahawasanya eh takkan tak tahu ah macam tu. Tetapi masya-Allah saya menganggap saya bertuah kerana menjadi uh, uh, pilihan dan juga pantaran Allah untuk memberikan ilmu-ilmu yang baru yang bukan milik saya saya penyampai sahaja. Jadi bagi lelaki sujud tilawah ni biasa sebab ramai lelaki yang solat berjemaah waktu subuh di masjid. Jadi akan baca surah hari Jumaat baca surah apa? As-Sajdah. Jadi dalam itu adanya perkataan sujud yang menuntut sujud tilawah. Ha, ataupun kita panggil sujud sajadah. Subhanallah. Jadi, pagi besok, mungkin bagi setengah wanita, esok pengalaman pertama lah. Dan kebiasaannya di sini juga, di Masjid Nabawi atau Masjidil Haram, imam akan membacakan surah sajadah. Wallahu a'lam. Aa, mungkin dipilih surah lain, wallahu a'lam. Tapi biasanya begitu. Betul kan, Ustaz? Sini pun sama ya? Wah, oh, pagi Jumat, baca surah sajadah juga. Ya. Yeah. Okey, jadi umum biasanya begitu. Jadi bila waktu subuh ada uh, ke, uh, bila tiba ayat ayat yang ke berapa? Perkataan okay. tu? Usai. Okay. Ha, afala yastakbirun. Ayat ke berapa ya? Dia ada ayat penuh tu. Ha, orang lelaki kena ingat ni. Ayat ke berapa? Ni biasa tadi sujud sejadah ni. Sujud tilawah ni. Oh biasa sujud je. Oh biasa sujud je teroh ya. Ha, cuba tengok, ustaz. Ha? Meh, meh, ustaz. Okey. Auzubillah minasyaitanirrajim. Ayat yang ke-15 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman. Dia tersekat tu. Saya ambil tengah sebab depan tu dia tersekat. Okey, sabar ya semua sabar. Bunyilah baik Allah dah tu? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allazina idza dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sadaqallahul azim. Subhanallah Allahu akbar. Musimi musymad biasanya ayat ayat yang melibatkan sujud tilawah ataupun sujud sejadah ini dia ada tanda macam macam kubah tu. Dia ada macam batang lepas ada kubah bahagian atas tu. Perasan ya? Kadang-kadang yang kita masa baca Al-Quran waktu kita baca Al-Quran bukan masa solat saja. Bila kita baca Al-Quran jumpa perkataan yang disebutkan perkataan sujud macam ni wa wasabahu subhanallah bihamdika Okey. Jadi ada ayat tersebut, kemudian ada tanda, maka kalau dalam dalam masjid ke mana-mana kat rumah ke, bila ada ayat tersebut, lalu kita berdiri, ah ha, sunatnya begitulah tata caranya. Berdiri ataupun kalau tidak berdiri daripada duduk pun boleh. Yang penting dalam keadaan berwudu, kemudian menghadap kiblat, kemudian kita melakukan sujud. Berapa kali sujud ni? Satu kali ke dua kali? Ha, dah confused lah nak jawab. Ha. Kalau dalam solat, ya satu kali. Masya Allah. Sama lah. Sekali sahaja sujudnya. Jadi, pagi besok ni ketika solat, Masya Allah. Bila sampai ayat yang ke-15, Imam akan sebut Allahu Akbar. Kemudian mereka terus su sujud. Bukan mereka, Imam akan sujud. Jadi bagi yang tidak tahu, boleh jadi tersilap rukuk. Sebab ingat rukuk. Ha jadi masa itulah kita gelabah nak cover tak tahu nak letak muka kan sebab orang sujud kita rukuk. Jadi ketika itu bila sampai ayat ke-15 tapi bimbang juga kan tiba-tiba sebenarnya memang nak rukuk kita terus sujud. Jadi bagi kita yang tak biasa ni tengoklah dulu apa yang orang buat. Jadi insya-Allah sebenarnya daripada berdiri terus sujud nak baca apa masa sujud? Ya, dia ada beberapa, ada banyak bacaan. Ha, tetapi semua itu sunat. Sunat haiat, dia bukanlah satu kewajipan. Kalau bagi kita tak hafal doa-doa uh, yang lain, cukup kalau kita baca subhanarabiyal aala wa bihamdi. Sama seperti sujud. Tapi antara bacaan lain yang disarankan iaitu sajada wajhali lillazi خلق samaa خلقه وصوره وشق سمه بحولك وقوتك وقدرتك. Ha betul tak tu? Sam'a <kalaqahu> wa basara bihaulika wa quwwatika fatabarakallahu ahsana khalikin. Dan ada lagi bacaan-bacaan yang lain bukan satu. Jadi siapa yang hafal bacaan tu sejadawajalilazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu bihaulihi wa quwwatihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin boleh baca. Tak ingat subhanallah bil ala wa bihamdi tiga kali cukup. Lepas tu terus bah bangun bukan duduk antara dua sujud. Kemudian imam akan sambung bacaan dan beberapa ayat. Kemudian barulah rukuk seperti biasa. Ha, subhanallah. Jadi insya-Allah esok mungkin pengalaman itu kita akan lalui. Lepas tu yang kedua, saya ingin berpesan lagi sekali. Sebab tadi masa asar, saya tengok ramai lagi jemaah Uh, Malaysia ha, Kita kenal ya lah jemaah Malaysia sebab nama-nama tag ni kita kenal kan syarikat-syarikat Malaysia Bila lepas solat tu, uh, waktu solat jenazah tu Ramai lagi yang tak bangun, dia duduk je Kita akan perasa sebenarnya ramai lagi yang tak bangun untuk solat jenazah Jadi kita mungkin bagi saya, saya bagi salam sebenarnya nak cakap Tapi kadang-kadang kita tak erti nak cakap kan eh? Kita macam nak cakap Kenapa tak tak bangun kalau tak larat boleh duduk. Tapi masa solat asar memang berdiri. Jadi tuan puan kita faham ada yang tak larat. Jadi boleh saja kalau tak larat tu tak mampu nak berdiri, bolehlah nak duduk dalam keadaan tak mampu. Ha. Apa hukum solat jenazah? Sunan ke fardu? Fardu. Fardu kifayah. Dia wajib ditunaikan dalam jumlah yang ramai. Ha, fardu kifayah. Dia bukan ditunaikan seorang. Dia adalah fardu kifayah. Uh, namun di sini lebihlah daripada jumlah yang dituntut tu. Uh, jadi dia bukan ringan sebenarnya pahala di besar fardu kifayah. Jadi mudah-mudahan dengan kita ini menyolatkan jenazah orang lain besok bila tiba saat kita tidak tahu daripada mana betapa ramainya orang menyolatkan jenazah kita. Insya-Allah Allahu Akbar. Jadi kalau tak larat sangat tak mampu sangat duduk uh, tapi janganlah tertinggal daripada menunaikan solat jenazah. Ha, sebagaimana tata cara tadi, mungkin ada yang kurang jelas. Angkat takbir yang pertama, baca Al-Fatihah. Takbir yang kedua, selawat ke atas Nabi. Terpulanglah nak baca lafaz yang mana. Ada orang baca Allah salli ala Sayyidina Muhammad wa ala li Sayyidina Muhammad. Sah. Allah salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Sah. Allah salli ala Muhammad. Sah. Asalkan selawatlah. Tapi yang afdal, selawat. Seperti mana dalam bacaan Al-Tahiyyat. Tapi tak sempat. sekejap je kan? Jadi selawat je lah mana-mana ulang berapa kali. Yang ketiga, kita doakan untuk jenazah. Allahumma ufillahu warahmu wa'afihi wa'afu anhu. Kalau tak ingat, dalam bahasa Melayu, dalam ha hati. Lepas tu, angkat takbir yang keempat. Lepas tu, dah tak ada baca apa dah. Imam pun bagi salam. Salam sebelah sahaja. Ha, kan, kita pun rasa macam tak lengkap lah sebelah kan. Assalamualaikum. Saya saya peringkat awal macam tu lah, Rasa macam Ui, tak, macam tak sudah ni Tapi kena tegur lah Kena tegur dengan uh, para asatizah dia tu utamanya Di masjid di, di di, di, sini Kita jarang nampak uh, Di masjid Nabawi Dia macam tak ada sangat asatizah dia Tapi di masjid Masjidil Haram Ramai ustazah dia yang jaga, yang nampak kita buat salah lepas tu lepas mayang, dia akan duduk, lepas tu dia bagi tersekirah kita pendek, dia datang, kalau kita duduk dalam masjid, ha, macam tu. Di sana saya rasa memang ada petugas-petugas di kalangan wanita dan lelaki yang akan berkongsi ilmu. Kadang, Kadang dia datang, uh, kamu tahu tak fadilat solat jenazah? Kamu tahu sekian-sekian, ha, macam tu. Ha, Subhanallah, Allahu Akbar. Musimi musimat imati Allah sekalian, Alhamdulillah, jadi jelaskan tentang sujud jilawah, kemudian tentang solat jenazah. Okey, muslimin muslimat. Kami ni mungkin sebab uh, nampak macam tak jet lag. Nampak saya jet lag ke tak jet lag? <laughs> saya pun tak rasa jet lag. Ha bukan macam macam bagus sangat ke tak. Cuma saya nak berkongsi, boleh tak cari uh, uh, boleh uh, dalam uh, jabatan mufti wilayah berkenaan dengan fadilat air zam dan cara. Ha, daripada tadi dia nak buka kan masuklah ha ada kunci dalam bilik tadi ya ha dah boleh dah okey tolong cari ustaz ya, ya. musimi musimat di mati Allah sekalian air zamzam ni dia syifa dan ada kelebihan yang sangat luar biasa ramai juga jemaah dan ada jemaah luar tanya ustazah macam mana boleh cegas? macam mana dapat sehat? macam mana boleh sekian-sekian a -sekian. uh, masya-Allah Allahu akbar a uh, saya bukanlah beramal dengan apa-apa makanan khusus. Memang tak boleh nak isi komah dengan apa-apa suplemen. Ha, memang bukanlah sebab uh, wallahualam suplemen tu usahlah. Cuma saya petani saya berhajat. Uh, kalau sempat baru baca tadabur asma usna, uh, saya rasa mungkin kita ringkahkan saja lepas azam zam ni. Saya akan serahkan untuk taklimat. Ha, kita faham situasi, kan? Ustazah nak masuk bab asma usna nak baca nak tadabur ya Malik ni. Subhanallah kita faham situasi yang tidak sesuai aa, Jadi insyaAllah kita akan aa, fokus Tadabur Asma'ul Husna Menyambung nama Allah Yang sebelum ini aa, Apa ni aa, Sebelum ni Ar-Rahman Ar-Rahim Pada umrah yang lepas Memang itulah target saya Setiap kali umrah akan Tadabur Asma'ul Husna Jadi muslimin muslimat Kalau saya kongsi artikel ni Belum tentu tuan puan baca Betul kan Jadi izinkan saya membacakannya kepada semua dan menjelaskan kelebihan besar air zam-zam. Dalam Masjid Nabawi, semua ada kita nampak ada air zam-zam. Pasalnya, tapi bahagian luar tu bukan air zam-zam. Kan ada banyak di luar tanda ada nampak tu kan air tu, itu bukan air zam-zam. Jadi dalam masjid yang dia susun-susun tu air zam-zam. Lepas tu dia akan tulis. Ada tulis cold dan not cold. Betul? Ha, tak cold dia tak tulis. Dia cuma tulis not cold saja. So selain daripada tu adalah sejuk. Itu yang subuh-subuh dah minum air sejuk kan dah tak tahan. Lepas tu lepas tahajud nak kena ambil wuduk ni lepas tu nahan dah juga sampai menggeletar badan nahan. Nahan apa ni? Dah nak buai kecil. Ha, jadi memang itu cabaran kita sejuk apa lepas tu tandas jauh. Jadi minumlah yang suam tu ya. Ha dia ada tulis tu kan yang tidak sejuk tu. Okey, muslimin musiman, ya dirahmati Allah sekalian. Masya-Allah. Saya baca ni daripada Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan uh, tentang Isyad Al-Hadis siri yang ke-125 berkenaan dengan Ma'u Zamzam. Kita akan kenal sikit berkenaan air Zamzam. Kemudian tata cara meminum dan apakah fadilat dan kelebihan meminum air Zamzam. Jadi di sini kita dapat air Zamzam uh, secara percuma. Boleh tak saya pinjam satu beg musimat Saya tak nak buka, saya nak tunjuk saja beg. Boleh tak pinjam beg satu? Okey. Terima kasih. Okey. Um, Saiz beg ni besar ke kecil? Besar? Okey. Besar ke kecil ke sederhana? Okey. Ha, baru ada pilihan kan? Sebab ada setengah beg kecil. Jadi kita ni, mata kita ni, bila time kita perlu beg kecil, kita akan nampak kenapalah beg hijrah ni buat besar sangat. Bila time tak muat barang Kita dapat beg kecil Barulah kita akan rasa Kenapalah tak besar sikit Kecuali orang yang bersyukur sahaja Yang akan baik-baik saja kehidupannya Beg kecil ataupun beg besar Subhanallah Allahu Akbar Sebenarnya sebelum ni Beg kami lebih kecil Tapi setelah berapa lama Pengalaman saya Kita ni biar dalam beg ni Ada beberapa perkara Ada botol air yang kita sentiasa isi air zam-zam Kena sentiasa isi. Janganlah bawa air mineral daripada bilik tu. Air sini ke apa sangat merugikan. Sentiasa top up, top up, top up air zam-zam. Air zam-zam bukan hanya dibuat minum. Sapu tempat sakit, ambil wudhu, macam-macam boleh. Jadi diisi dengan air zam-zam. Dalam ini biarlah ada kismis, ada kurma. Kat Malaysia payah kita nak beramal dengan kurma ni, kurma ajwa dan sebagainya. Kalau dekat tanah suci pun susah nak beramal Ay, alamatnya ha, tak tahulah alamatnya apa alamat rumah masing-masing ya. ha, maksudnya berat sangat kita ni sedangkan hadis Nabi uh, daripada Sayyidina Aisyah tentang kelebihan ajwa tu hadis sahih daripada Sayyidina Aisyah Rasulullah SAW bersabda barang siapa yang memakan kurma ajwa tujuh biji pada waktu pagi maka akan selamat ia daripada segala racun dan juga sihir Subhanallah siapa yang nak cari penyembuhan daripada segala penyakit, gangguan jin syaitan iblis segalanya, di sini ada dan cubalah betul-betul fokus dan berikhtiar niat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi saya kira beg ni memang kita dah buat Bukanlah buat kajian benar-benar uh, sangat ya research R&D apa. Tapi bahagian depan, bahagian belakang yang ada tu kan memudahkan kita apa semua. Jadi insyaallah Muatlah kau nak masuk sejadah kecil contohnya kan. Nak masuk stoken kalau perempuan nak standby tambahan satu lagi. Dan barang-barang lain contohnya ada yang bila batal wuduk musimat. Ha, kan batal wuduk tapi nak jalan jauh. Dah lah sekarang dah ada yang sakit lutut, dah ada sakit kaki, ada melecek dah. <tuh> Betul tak? Dah ada yang sakit ni. Jadi kalau ada botol spray yang kecil ambil wuduk tak perlu keluar jangan ditahan-tahan angin tu kan. <laughs> Dia macam cinta juga kalau ditahan-tahan tak di luar memang tak lena tidur. Ha, biru muka tahan kan, tahan angin nak keluar. Jadi dalam sebenarnya dalam masjid boleh je kita spray-spray ambil wuduk, lepas tu buka stokan, spray-spray ratakan. Cuma kita tak biasakan diri. Tapi kalau nak pergi ambil keluar luar, ha, cuma kita boleh melalui, merasai susah tu berganda bila di masjid ni eh? Haram sebab lagi jauh nak keluar ambil wuduk. Masjid Nabawi ni tak jauh sangat lah kalau kira. Ha, jadi sebab itu antai disarankan sebab bila kita dah baca Quran apa semua, lapar tu cabaran utama. Sebab datang sini rupanya ingat nak kurus kan? Ha? <laughs> ingat boleh sadar sikit rupanya makan saya tengok beria masing-masing. Masya Allah. Kan? Kalah kita dengan hawa nafsu. Jadi kalau kita nak ber beriktikaf, Maka subhanallah muslimin muslimat oh, ramai juga yang tengok dalam 3000 dan 3000 orang tak tidur lagi rakyat Malaysia. Subhanallah nanti kita doakan ya rakyat Malaysia sekalian. Okey subhanallah kita sama-sama mendoakan buat saudara kita yang sedang menonton. Mudah-mudahan Allah limpahkan rezeki yang barakah daripada sumber yang tidak disangka-sangka untuk sama-sama menjadi tetamu Allah kan dijemput untuk uh, menunaikan haji dan umrah. Uh, uh, sama ada berseorangan ataupun bersama dengan keluarga Masya Allah Sebenarnya sahabat-sahabat kita kalau tengok live ni Dia orang harap doa kita daripada sini Dan itulah harapan doa paling besar Supaya mereka juga dijemput Sebab itu kita berpesan Untuk datang ni walaupun tak ada belanja lagi Ada orang kata um mmm, tak ada harapan Saya nak pergi Zaza Makan sendiri pun tak cukup Apa tak nak lagi Pergi Mekah contoh kan Ramai yang cakap macam tu Alah Zaza cukup makan je hmm, Saya tak berang Itulah kesilapan besar. Padahal kita ada Allah yang maha kuasa. Saya jumpa ramai makcik-makcik yang selalu jumpa saya macam tu. Saya orang susah, Ustazah hmm, tengok gambar je lah, tengok Ustazah buat live je lah. Saya kata makcik sangat rugi. Sebab ramai orang Islam dia mengeluh tetapi kurang berdoa. Makcik mula tukar kepada doa. Kalau orang tanya saya macam mana Ustazah boleh bawa anak-anak. Mungkin ada yang kata Ustazah glamour kan, ada orang gini-gini. Kali pertama kami pergi umrah kami bukan siapa-siapa juga ada rezeki yang Allah beri daripada sumber yang tak disangka-sangka bukan belanja sendiri. Subhanallah kita antaranya tuan puan sekalian doakan orang lain. Kan? Ya Allah kurniakanlah dia sekian-sekian. Ya Allah berilah dia dapat pergi umrah ya Allah. Dan banyakkan berdoa nampak je orang buat live setengah orang bila orang share gambar dekat Masjid Nabawi, Masjidil Haram, riak, takabur, ojok kan hmm menunjuk-nunjuk orang yang begini lambatlah dia sampai ke tanah suci tapi ada orang subhanallah Tania masya-Allah mubarak dapat jadi tetamu Allah ya Allah mudah-mudahan aku juga jadi tetamu Allah ada orang bila melihat apa jua nikmat yang pada ada pada orang lain memuji Allah lalu berdoa untuk dapat nikmat yang sama Subhanallah. Sebab itu sangat rugi kalau kita ini menjadi orang yang banyak mengeluh, mengeluhkan diri sendiri dan mengeluhkan orang lain. Masya Allah, siapa kita nak menilai satu perbuatan orang tersebut, satu perkara yang menjurumkan kepada riak, takabur, unjuk dan sebagainya. Okey, sekarang kita nak baca tentang Asma'ul, eh sorry, sorry. Aizam Zam, okey. Musimi Musimat. Kisah Aizam Zam kita dah tahu, Ah, ha, tak boleh baca kisah petang-petang ni Ustazah, Masya Allah. Baiklah, uh, tapi saya nak bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu Ismail menyusukan anaknya Ismail dan meminum daripada air yang ada sehingga akhirnya air tersebut habis. Okey, ini disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Bukhari. Hadis sahih riwayat Bukhari. Dan jarang orang bacakan hadis ini sebab dia agak panjang. Dan insya-Allah saya baca dengan cepat-cepat. Ibu Ismail. Siapa Ibu Ismail? Siti Hajar menyusukan anaknya Ismail dan meminum daripadanya daripada air yang ada sehingga akhirnya air tersebut habis. Dia Hajar dan juga anaknya merasa kehausan disebabkan kehabisan simpanan air. Dia melihat anaknya dalam keadaan yang cemas kerana anaknya terus menangis. Dia pun pergi untuk mencari sumber air kerana tidak sanggup melihat anaknya kehausan. Dengan itu dia pergi menuju ke Bukit Safa kerana ia adalah bukit yang paling hampir dengannya lalu berdiri di atasnya. Pandangannya diarahkan ke lembah di sekelilingnya dengan harapan terdapat seseorang tetapi ternyata tiada seorang pun. Setelah itu dia pun turun daripada bukit Safa dan ketika sampai di lembah, dia mengangkat hujung pakaiannya lalu berusaha keras sehingga dia sampai ke lembah iaitu bukit Marwah. Lalu berdiri di atasnya sambil melihat apakah terdapat seseorang di sana tetapi ternyata tidak ada seorang pun jua. Dia melakukan perkara sedemikian sehingga tujuh kali. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda itulah sa'i yang mesti dilakukan oleh manusia di antara dua bukit itu. Ketika dia sampai di puncak bukit Marwah, dia terdengar suara lalu dia berkata kepada dirinya sendiri, diam. Masya-Allah. Bila sampai di bukit Marwah, Siti Hajar terdengar suara lalu dia berkata kepada dirinya sendiri, diam. Dia cuba mendengarnya lagi lalu dia mendengar suara itu dengan berkata, Engkau telah memperdengarkan suaramu. Apakah bersama engkau terdapat pertolongan? Ternyata suara itu adalah malaikat Jibril yang berada dekat dengan tempat Zamzam. -zam. Lantas Jibril mengais tanah dengan tumitnya atau dengan sayapnya sebagaimana disebutkan dalam riwayat yang lain sehingga keluar air yang memancar-mancar. Daripada hadis ini, tumit malaikat Jibril ataupun sayap malaikat Jibril yang menyebabkan yang menjadi asbab terpancarnya air zam-zam. Okey, berdasarkan riwayat Ibnu Majah yang akan dijelaskan sekian-sekian, okey. Air zam-zam dikatakan daripada dari mata air syurga mengikut riwayat Ibnu Abi Shaybah dalam Musnad, dalam Musannaf. Imam Nawawi berkata, pendapat yang lebih sahih bahawa secara, secara zahirnya ia adalah dari syurga. Air zam-zam adalah mata air syurga. Muslimin muslimat di Allah sekalian. Jadi amatlah malang jika kita berada di bumi yang memang keluarnya air zam Walaupun bumi itu bumi Mekah. Tapi air zam memang tidak putus sampai ke bumi Madinah ini. Air zam adalah kunian daripada Allah yang utama kepada kekasihnya iaitu Nabi Ismail AS. Okey. Air zam juga sebagai tanda yang nyata akan kemuliaan tanah haram Mekah. Ini adalah pendapat Imam Ibn Adaibah Ad Ash-Shaibani. Ada macam-macam lagi lah penjelasan hadis-hadis berkaitan dengan air zam-zam. Masya Allah. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini hadis yang sangat penting untuk kita uh, kalau nak tidur lepas hadis ni ya. Pendek je hadis ni. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma'u Zamzam lima syuribalahu." Ha, pendek tu je. Tak sempat tidur kan Ha. Ma'u zam-zam lima syuribalahu. Maksudnya, air zam-zam bergantung pada sesiapa yang meminumnya. Menarik syarah hadis ini musim musimat. Hadis ini diwayatkan oleh dua orang sahabat Nabi iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu dan juga Jabir bin Abdullah radhiyallahu Hadis di atas sekian-sekian dia perjelaskan. Baiklah, uh, sebab saya dah baca dah ni artikel ni beberapa kali. Uh, syarah kepada hadis ini iaitu setelah meneliti. Hmm, Okey, para pen, para ulama dalam masalah ini kami cenderung mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis sahih dalam uh, ataupun hadis hasan dalam semua jalur. Hadis ini menyebutkan air zam-zam bergantung kepada peminumnya. Bermaksud, contohlah kalau ini air zam-zam ya. Apa yang kita niatkan dengan air zam-zam, itulah yang kita akan dapat. Jadi kita sebenarnya bebas berniat dan berdoa dengan apa jua doa dengan air zam-zam. Bukan khusus. Kalau kita minum air zam-zam dengan niat untuk sehat tubuh badan, maka dapat sehat. Minum air zam-zam dengan niat untuk jadi bijak, maka bijaklah. Minum air zam-zam dengan niat kuat daya ingatan, maka kuatlah. Minum air zam-zam dengan niat semoga Allah jadikan kita kaya jutawan dunia akhirat. InsyaAllah itulah yang kita akan dapat. Maksudnya dan di, dianjurkan, saya tak baca ni, Ha tu, asyik gambar isi dia je yang keluar. Ha mungkin ustaz boleh cari dekat ni. Ni telefon uh, ustaz Raja. Ha dia rindu kat isi dia kan bila unlock tu keluar gambar isi dengan anak dia. Ha. Masya-Allah, musimi musiman. Jadi bila disyarahkan alim uh, oleh uh, alim ulama berkenaan dengan hadis ini, hadis ini boleh difahami dengan penambahan yang terdapat dalam riwayat Ibnu Abbas sebagaimana dinyatakan oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jika kamu meminumnya Ha, ini Ibnu Hajar, ulama besar ni Hujjatul Islam ni. Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata, "Jika kamu meminumnya untuk penyembuhan daripadanya, maka Allah akan menyembuhkanmu. Jika kamu meminumnya untuk memohon perlindungan, maka Allah akan melindungimu. Dan jika kamu meminumnya untuk menghilangkan kausan, maka Allah akan menghilangkannya." Jadi para ahli ulama kata, "Subhanallah, perbanyakkanlah niat ketika meminum air Zam-zam. Jangan satu niat je. Ha, jadi bila kita masuk dan siapa ada exam zam ni dan uh, itulah jua musim musimat saya sebenarnya alhamdulillah tak putus exam zam sebab kami memang jual exam zam. Jadi antara um, uh, dekat dekat galeri sebenarnya ada exam zam tapi sekarang dah habis ke? Dah lama dah, lama dah habis tak. Tapi ada lagi lah baki-baki exam zam tu kan. Jadi musim musimat masya-Allah bila exam zam tu ha, mesti dah jadi ha, dah isi dia balik. Okey. Okey dah buka ni. Musimi musimat di Allah sekalian. Jadi perbanyakkan niat eh? dan sekarang kita nak pergi kepada tata cara bagaimana akhlak dan adab. Okey, sebelum itu sebab saya belak ni, kita baca dulu kisah para sahabat, para ulama cara mereka minum air Zamzam. Okey, seterusnya ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaha mubarakatan wa innaha ta'amu ta'min wa shifa'un suqmi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya ia adalah berkat dan ia adalah makanan yang mengenyangkan serta penyembuh kepada penyakit. Apa dia? Air Zamzam. Okey, di antara kisah-kisah ulama yang meminum air Zamzam. Subhanallah, antaranya diwayatkan Imam Al-Hakim bahawa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu apabila meminum air Zamzam, beliau akan berdoa dengan berkata, ini doa Ibnu Abbas. Allahumma as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Ha, biasa kan saya berkongsi doa ni musim ini musim ha, Kalau di Malaysia tak ada air zam-zam terus beraman untuk minum air yang biasa pun. Jadi wallahu alam wallahu alam. Bila ramai yang tanya kadang-kadang saya tak perasan. Ha, ah macam cergas je kan. Pagi lain, lepas tu kadang tengah hilang, lepas tu malang, lepas tu pergi sana, pergi sini, eh, kejap muncul sana, kejap muncul sini, macam-macam. Wallahu a'lam. Tetapi encik suami pun aa, terbiasa juga. Kalau air kosong tu walaupun buka air zam-zam, saya beramal dengan doa ni. Kadang saya baca, lepas tu saya minta suami minum dan anak-anak juga minum. Saya yakin bahawa Ibnu Abbas ini siapa musim muslimat Anak kepada Abbas. Abbas ni siapa? Bapak saudara Nabi. Ibnu Abbas namanya Abdullah bin Abbas. Ibnu Abbas ni lahir tiga tahun sebelum hijrah. Maksudnya ketika peristiwa hijrah, dia baru berumur tiga tahun. Dan mak sedaranya tak silap saya Maimunah ke siapa yang Maimunah ya? Adalah isteri Nabi. Jadi Ibnu Abbas ni uh, bila time Rasulullah duduk di rumah isteri Nabi yang bernama Maimunah, Ibnu Abbas akan ada di rumah tu. Sebab Ibnu Abbas suka ambil peluang menyediakan air wudu untuk Nabi. Dan Ibnu Abbas sentiasa memerhatikan segala gerak geri Nabi. Sebab itu Ibnu Abbas di antara perawi hadis yang terbanyak, di antara yang terbanyak. Sebab itu bila Ibnu Abbas baca doa ataupun beramal dengan sesuatu, ia sama ada dia melihat apa yang Rasulullah buat dan ataupun dia buat dan Rasulullah mengiyakan. Maksudnya Ibnu Abbas yang adalah sahabat Nabi yang daripada kecil dan saat Nabi SAW meninggal Ibnu Abbas Kita kira Kalau 3 tahun Nabi berhijrah Umur dia 3 tahun Jadi dia uh, wafat ketika umur dia 13 tahun Masya Allah Allahu Akbar Jadi bila sebut hadis daripada doa daripada Ibnu Abbas Ini doa sahabat Nabi yang sangat dekat dengan Rasulullah SAW Jadi muslimin musiman Kita baca doa tu apa maksud doa ni? Allahumma inna nas'aluka kalau umumlah. Tapi kita boleh baca air zam-zam, hadap kiblat, hadap kiblat. Bahkan ada ulama kata kaedahnya ulang tiga kali bismillah. Hadap kiblat, masuk masjid Nabawi memang hadap kiblat. Kita pun baca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Baca sekali pun boleh. Cuma ada ulama mengatakan ulang tiga kali. Lepas tu baca doa daripada Ibnu Abbas tu. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, Aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Lagi warizqan وَرِ... wasi'an, rizki yang luas wasyifaan minkulida'in dan kesembuhan dari segala penyakit. Penyakit zahir ke penyakit batin ke, penyakit kita tahu ataupun tidak tahu, penyakit kita sedar ataupun tidak. Banyaknya kita tak sedar kita sakit. Banyaknya kita ni duduk jaga sakit yang kita nampak. Tetapi Allah Maha mengetahui apa mara bahaya yang berada di luar sana ataupun di dalam ha masya-Allah. Jadi musimi-musimat mati Allah sekalian itu doa daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Okey, tambahan pula Imam Al-Hafiz Ibnu Khaja di dalam Juz Fihi Al-Jawab sekian-sekian. Kisah ulama yang meminum air Zamzam antaranya Imam Al-Hakim. Telah meminumnya air Zamzam Al-Hakim Abu Abdullah Agar dikurniakan oleh Allah Taala penulisan yang baik dan juga perkara-perkara yang lain. Maka dengan itu beliau telah menjadi antara ulama' yang telah menghasilkan penulisan atau karya-karya yang baik pada zamannya. Jadi masa dia minum Aizam, dia berniat supaya dengan Aizam-zam ini Allah berikan dia di ilham untuk menuliskan kitab. Maka dia diberikan oleh Allah kuniaan yang begitu. Jadi ibu-ibu mungkin kita minum Aizamzah, kita niat Ya Allah Niat kita minat air zam-zam supaya kita jadi isteri yang baik. Kita jadi isteri yang baik. Saya memang selalu pasang niat. Tetapi, oh, tengok suami sebelah. Eh? Ha, Encik, setiap pagi saya niat sebenarnya nak jadi isteri yang baik. Tapi kadang, -kadang tak sempat tengah hari. Ha, kan? Kurang baik. Ha, macam tu kan? Tapi tak naklah buka air sendiri. Adalah tu kurang baik. Mungkin dari sudut kata-kata. Mungkin dari segi nada suara kan? Dari segi air muka. Anak-anak jaga rahsia Umi ya. Eh. Kalau orang tanya jangan cerita yang betul-betul ya. <guluh> yang terbaik anak saya pernah bila orang tanya, "Umi, kenapa kat rumah?" Dia lah orang tu tanya saya depan-depan. Dia tanya Atika kan. Selalu orang tanya kan, "Umi, kenapa kat rumah?" Eh? Tapi masa tu Atika jujurnya dia jawab, "Tidak baik buka aib ibu sendiri." <guluh> dia jawab macam tu. Saya pula kata, "Banyak sangat ke aib Umi?" Ah, ha, tapi dia eh, kata eh tak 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 maaf maaf Umi. Sebab biasanya mungkin dia terbayang wallahu alam. Ah, ha, tapi bagolah dia simpan kan. Ha, sila sila lalu. Ha, kita faham ni mereka sedang menyiapkan untuk Okey, kenyang pun tak habis lagi kan? Ke dah lapar balik? Oh, kenyang lagi kan? Masya-Allah. Okey, kita akan habis dah ni sikit lagi ni. Jadi, apa saja niat? Kan? Kita boleh letakkan niat apa saja. Seorang suami niatlah jadi suami yang terbaik. Kadang-kadang suami overconfident. Dia rasa dia suami yang terbaik. Bila isteri minta maaf, dia cuma jawab, yelah saya maafkan awak. Mau dia minta maaf juga, ha, mungkin setahun berapa kali lah boleh dengar ya. Biasanya, yelah, yelah saya redha, saya maafkan. Tetapi subhanallah, Rasulullah dengan isteri saling bergebut minta maaf. Bila isteri minta maaf, rosoh juga minta maaf. Kadang-kadang pada kesalahan yang tak salah pun. Ha, jadi bergebutlah. Bukan suami kat sini yang overconfident tu ya. Ha, dekat Zimbabwe. Selalu sebut Zimbabwe. Kesian. Ya? Okey, Imam Al-Iraqi sebut. Beliau telah meminumnya untuk sesuatu. Maka Allah memakbukan apa yang dihajatinya. Jadi umum hajat. Yang penting hajat yang baik. Dan tidak melanggar syariat. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar. Pengarang sendiri. Aku telah meminumnya pada satu kali dan aku memohon kepada Allah agar dikurniakan sebagaimana Imam Az-Zahabi dalam menghafaz hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika permulaanku dalam mempelajari atau mencari hadis kemudian aku menunaikan haji lebih kurang 20 tahun selepas daripada itu aku merasakan di dalam diriku bahawa kelebihan yang Allah kurniakan kepadaku melebihi apa yang ada pada Imam Az-Zahabi dengan itu aku memohon kepada Allah agar memberiku martabat atau kedudukan yang lebih tinggi daripada martabat sebelum ini dan aku mengharapkan Allah memakbulkan permintaanku ini. Imam Ibn Qayyim al Jauziyah, aku dan selain daripadaku telah mengalami perkara yang ajaib ketika berubat dengan menggunakan air zam zam. Aku telah sembuh daripada beberapa penyakit yang menimpa ku dengan izin Allah. Selain itu, aku juga telah menyaksikan seseorang yang telah menjadikan air zam zam sebagai makanannya selama berapa hari, sekitar setengah bulan atau lebih, dan dia tidak rasa lapar. Setengah bulan, nak test tak ni? Esok air zam-zam je. Boleh ya? Jadi kita batalkan ya, makan dekat sini esok satu hari. Ini setengah bulan ni, minum air zam-zam je. Dan dia tak rasa lapar. Oh, macam tak berapa setuju. Okey, kita cancel kan. Aku juga telah menyaksikan seorang telah menjadikan azam sebagai makanannya. Okey. Dalam masa yang sama, dia melaksanakan tawar sebagaimana manusia yang lain. Telah memberitahuku bahawa kadang-kadang dia seperti itu selama 40 hari dan dia juga mempunyai kekuatan untuk bersama dengan isteri berpuasa dan melaksanakan tawaf berkali-kali tanpa makan air zam-zam sahaja. Jadi sebab itu disebut dalam uh, oleh uh, imam yang sebelum ini kita baca siapa yang meminum air zam-zam berniat untuk kenyang maka Allah beri dia kekenyangan. Berdasarkan apa kita minum. Siapa yang minum berniat untuk hilangkan dahaga maka Allah hilangkan dahaga baginya. Ah ha, Masya Allah. Okey, kelebihan air zam-zam berikut. Air zam-zam adalah air terbaik di dunia. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairu ma'in 'ala wajhil ardi ma'u zamzam. Sebaik-baik air yang terdapat di muka bumi adalah air Zamzam dan penawar bagi segala penyakit. Air Zamzam boleh mengenyangkan sesiapa yang meminumnya. Daripada Ibnu Abbas, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, fihi ta'amun minat tuqmi. Ta ta Padanya air Zamzam terdapat makanan yang mengenyangkan. Air Zamzam merupakan penawar kepada penyakit sebagaimana disebutkan shifa'u min kulli suqmi. Okey, sebagai penutup. Berdasarkan penjelasan yang ringkas berkaitan dengan Izam Zam bahawa Rasulullah SAW telah memberitahu kepada kita akan khasiat, ketamaan dan sebagainya. Okey, Masya Allah. Saya sebenarnya baru saja berniat untuk menjelaskan dan berkongsi lebih kurang 3 uh, tiga minit setengah. Oh. lebih kurang, tak sampai lima minit ya. Eh. Tentang keajaiban kajian terhadap Izam Zam oleh Profesor Dr. Masamuru Emoto. Mungkin dah pernah berapa dah ada di kan kita yang pernah baca kajian ni. Saya surprise sebenarnya rupanya dalam tulisan ni, dalam tulisan ni isyad hadis Ai Zam dalam jawatan mufti wilayah persekutuan ni rupanya turut memasukkan kajian. Ha, kalau siapa yang buka mufti wilayah tentang Ai Zam ni, di bawah sekali ada kajian. Profesor Dr. Masaru Emoto telah menjalankan ujian menggunakan kaedah magnetik disonans teknologi untuk melihat wajah molekul air zam-zam. Sampel air zam-zam telah dibekukan selama sehari dan disimpan pada paras 10 darjah Celsius. Kemudian air zam-zam yang telah menjadi ketulang ais dilihat di bawah mikroskop khas. Menurut kata Profesor Dr. Zamila Husin, hasilnya amat menakjubkan apabila imej terbentuk segi 6 hexagon kelihatan. Beliau menyifatkan bentuk hexagon itu sebagai melambangkan rukun iman kemudian bertukar-tukar perlahan-lahan membentuk wajah kristal atau belian yang bercahaya dan indah sekali. Mengikut kajian saintis itu, lagi molekul air zam-zam mempunyai keindahan dan keunikan yang sungguh berbeza daripada air-air yang dikajinya. Keunikan ini mencerminkan kisah yang dimiliki oleh air zam-zam. Okey, zam-zam mempunyai lebih daripada 50 nama, sekian-sekian kekuatan air zam-zam terdapat empat unsur bahan yang berkhasiat di dalamnya. Kalium, kalsium, magnesium, natrium. Kalium dan magnesium merupakan bahagian yang amat penting diperlukan oleh tubuh manusia untuk mengembalikan kesegaran dan memulihkan tenaga yang terjejas akibat keletihan dan keletihan dan gangguan penyakit. Dia tak tulislah jet lag ya. Ha, termasuklah tu. Oleh kerana kandungan kedua-dua galian ini dalam air zam-zam jauh lebih tinggi daripada air, air biasa yang lain, maka boleh dirumuskan bahawa air zam-zam merupakan satu rahmat, satu keajaiban dan ia adalah armata air syurga. Sebagai kesimpulan musim musimat yang dihormati, tetamu Allah dan penziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya baca banyak lagi kajian profesor a Emoto ni sebab ada sebab ada cerita yang panjang, tak payah cerita. Saya baca jurnal-jurnal yang ditulis, ada buku dia. Dia adalah antara saintis yang terkenalah, sedangkan ada ramai lagi saintis Islam tapi namanya diangkat. Dia buat kajian terhadap air. Dia tengok di bawah mikroskop elektron yang khas untuk tengok molekul air. Dia bukan mikroskop yang kita tengok masa belajar sains sekolah menengah dulu tu kan. Jadi, mereka buat kajian air ni, air biasa bukan air zam-zam adalah perakam memori yang terbaik. Dia umpama merakam sebagaimana pita merak, pita perakam. Macam kita rakam gambar ataupun uh, recorder apa tu. Jadi soalannya apa yang kita cakap sebenarnya dirakam oleh air tersebut. Namun ia akan berubah. Bila kita cakap yang baik, cakap yang positif, cakap yang baik-baik, maka molekul air itu akan berbentuk bentuk yang sangat indah. Tapi bila cakap yang negatif, contoh apa ya? Yang negatif. Contoh bangang ya. Ha, sebut perlahan-lahan. Tak baik kan sebut kan? Ha. Kan kadang-kadang kita ni Borak-borak -bora, orang lelaki lah Bukan Malaysia lah Orang lelaki tak tahulah negara mana ya Bila bawa barak marah ke orang politik Air dekat depan dia Kan situ bangang sini Lepas tu dia minum Itu air bangang namanya <laughs> Ya yeah, sebab Bila nada yang negatif Gelombang yang keluar sebenarnya Yang akan memberi kesan pada air Dan bila bila lihat Pada bawah meskosop elektron tadi tu Molekul membentuk Macam lumpur yang kotor jadi bila minum menyerap dalam badan so, Soalannya kita bukan hanya mendengar yang buruk Tapi kita minum benda yang buruk Walaupun air tak berubah warna sama Tetapi bila mereka buat kajian ke atas air zam-zam Satu-satunya air di dunia Yang tidak akan berubah dengan tekanan apa jua pun diberikan Walaupun orang cakap negatif macam mana Walaupun dipasang Mereka buat kajian Dipasang video music heavy metal Ataupun music-music yang larau Air pun berubah menjadi molekul air jadi hitam jadi jadi um, kotor. Tuan puan boleh tengok Google kejap lagi molekul air. Bila dia orang memasang bacaan al-Quran, molekul air berbentuk kristal yang sangat indah. Tapi air biasa akan berubah-rubah. Kecuali air Zamzam -zam sahaja, walaupun diperdengarkan dengan perkara-perkara yang lara, air Zamzam -zam tetap teguh begitu indah. Sebab itulah secara kesimpulan, sepanjang kita berada di sini sentiasa bekalkan air Zamzam. -zam. Boleh buat basuh muka, boleh niat, boleh sapu di bahagian mana-mana sahaja yang kita sakit dan sebagainya dan gunakanlah berdasarkan niat masing-masing insya-Allah. Jadi alhamdulillah sekadar itulah perkongsian kita pada petang yang berkah ini. Jangan lupa maghrib nanti masuk malam Jumaat yang berkah. Malam Jumaat buat apa? Dengar tazkirah. Itu TMJ ya. Ha, malam jadi start sebab hadis Nabi berkenaan dengan bacaan surah Al-Kahfi disebut barang siapa yang bila malam Jumaat membaca surah Al-Kahfi maka cahayanya di antara dirinya dengan Baitul Atik ataupun daripada Jumaat ke Jumaat akan datang diberikan cahaya. Jadi ada hadis menyebutkan malam Jumaat. Jadi mungkin di Malaysia kita tak sempat bila malam Jumaat biasa hari Jumaat baru baca. Jadi insya-Allah malam ini kita nekat untuk baca habis surah Al-Kahfi. Subhanallah. Saya mohon maaf salah dan silap. Terima kasih semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Um, ada orang oh, nak ambil beg. Ha oh, takut kan? Ada soalan ke nak tanya? Harap mungkin soalan anda adalah soalan orang lain juga. Sama ada soalan fik atau apa-apa soalan berkaitan dengan apa-apa ibadah yang ya, yang berkaitan sekarang. Masa kalau, kalau masak, ah Kalau dimasak. Ah ha, masa berubah tak molekul air tu. No. Wallahu wa alam kalau ikut saya tak baca pula kalau dimasak mungkin dia tetap tidak berubah sebab kecuali kalau dah diubah buat air milo dia air ni yang sebab itu air kalau dibacakan masya-Allah air kosong ha, sebab kita suka air teh o ais uh, ustaz baca sikit ni teh o ais sangat <laughs> dia sebab uh, air syifa dan rasul sendiri pun bila saat akhir kewafatan nabi dekat rasul buat apa rasul minta air dalam bekas Saidah Aisyah bawa air rasul baca doa Allahumma aini ala ghamaratil maut atau sakaratil maut. Nabi baca pada air. Kemudian Nabi ambil air sapu kepada wajahnya. Jadi, dalam Islam, syifa menggunakan air ini, ia tidak ada pertikaian. Maksudnya, ada orang kan ambil muda air apa ni yakin. Sebenarnya itu adalah sunnah Nabi dan amalan para alim ulama. Jadi, kalau dimasak bagi saya, dia tidak berubah warna apa semua. Sejuk, dia jadi baliklah air itu. Jadi, subhanallah, yang namanya se, uh, ada orang bila nak buat air yasin contoh guna air zam-zam. Malam ni kita guna air zam-zam. Lepas tu dia pun buat, dia buka botol air kan. Lepas tu orang pun lalu langgar habis terbalik air, air yasin, air zam-zam dia. Sebenarnya tidak perlu pun nak buka air botol air tu. Dia bukan bacaan tu masuk melalui atas <laughs> ke dalam macam tu. Dia bukan bersifat begitu. Tetapi sebenarnya getaran, sebab semua ada getaran gelombang. Yelah literik semua ni Kita tak menolak pasal kajian saintis Islam kita pun pasal kuasa getaran Jadi bacaan tu Getaran tu menembusi dari menembusi tebal macam mana pun Menembusi Alah getaran telefon dengan Malaysia pun Macam mana boleh tembus tu Banyak negara lautan Kan video call eh ha, Semua tu kan ada frekuensi kan Jadi sebenarnya walaupun tak buka Kan terbalik ke botol tu Eloknya bila air zam-zam nak baca suara kafi biar ada botol air. Bacalah dalam masjid ha, Tak perlu kuat Sebab takut getaran tu tak kuat kan Sebenarnya bacaan Al-Quran The most powerful lah ha, Getaran yang sangat berbeza Sebab itu kajian uh, Dulu lah kan Tabib-tabib Cina dulu Ada dia berubat manusia sakit apa-apa Dengan muzik tertentu okay, Sakit Sakit berpinggang ha, Dia ada gini-gini um, Okay tapi bila saintis buat kajian bacaan Al-Quran... Kan kita ada syadahnya, ada tanwinya, ada maknya semua. Dia mewujudkan getaran yang terbaik. Dan memberi kesan yang terbaik kepada air. Kemudian kita minum. Masya Allah, Allahu Akbar. Dan sebab itu kita kata bila kita buat balik air zam-zam tu... Walaupun kita menempuhlah tekanan apa pun... Dia tetap tidak berubah. Ha, jadi, uh, musimi-musimat... Eh? Uh, tadi saya nak sebut. Okey. Ada orang... Dia selalu suka minta orang lain yang bacakan doa. Saza, Saza berkat contoh ya. Saya tak ada berkat. Tapi orang yang sebut. Saza baca Saza gini-gini bacakan. Yang paling berkat kita sendiri. Kita yang ada hajat dengan Allah. Ah, ha, bukan menolak. Tapi nak ambil berkat orang-orang alim, orang soleh. Ambil. Silakan. Sebab saya bimbang. Bukan saya bimbang. Saya nak kata ramai orang dia... Dia Subhanallah dia mengutamakan orang lain Ustazah saya dah pergi tujuh Telaga tujuh Imam tujuh Anak saya tetap tak berubah Saya kata Allah uji makcik Bukan Allah uji ustaz tu Anak ustaz kan nak makcik Anak saya Doa ibu paling makbul Dan uh, Allah uji makcik Allah nak dengar makcik Minta sendiri dengan Allah Berkat ke? Berkat Jadi Sebab itu cerita yang kita bacakan tadi Semuanya ulama' tu baca sendiri Faham tak? Dia baca dengan niat apa? Jadi insya Allah muslimin muslimat belajarlah untuk buat syifa sendiri. Rawat sendiri. Sebab kami orang sakit sihir jumpa ustazah. Ada jumpa tak perawat-perawat Saya kata Hajah dah jumpa ramai ustazah tak boleh kira. Suatu Malaysia dah pusing. Sekarang Hajah mungkin Allah tidak izinkan sebab Allah nak daripada Hajah sendiri. Daripada makcik sendiri ikhtiar untuk kesembuhan sendiri. Allahuakbar Akbar. Jadi minta maaf lah ya. Ha, jadi sambung. Ha, soalan terakhir mungkin. Okay, saya nak tengok pun dah takut kan muka masing-masing. Masya Allah. Muka bakal ahli syurga. Ha, Alhamdulillah. <laughs> Sekian uh, penutup betul-betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Rupanya mereka stay. Ada lebih kurang dalam ya hampir 3K. musim musim ni mati Allah sekalian. Kita doa lah sikit ya. Auzubillah minasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا الله بركاتي له كمي بلان رجب دن شعبان يا الله دن سمبيك له كمي سموني رمضان يا الله الله تقبل منا دعاءنا يا الله تريم لا سجل دعاء كمي اللهم تقبل منا أعمالنا تريم segala سجل kami كمي Allahumma taqabbal minna du'a'ana salatana Ya Allah terimalah segala doa dan juga salat-salat kami Ya Allah Ya Allah terimalah segala ibadah, sadaqah, umrah kami Ya Allah Dan terimalah segala salawat, bacaan Al-Quran dan semuanya Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Ya Maha Pengasih Maha Penyayang Ya Allah Ya Razak Ya Maha Memberi Rizki Ya Allah Ya Fattah Ya Maha Membuka Bukakanlah pintu-pintu rizki yang barakah kepada kami dan kepada saudara kami yang berada di Malaysia dan di mana jua yang mereka berada, Ya Allah, untuk menjadi tetamu-Mu di bumi yang berkah ini, Ya Allah, melalui jalan rizki yang diusahakan ataupun jalan rizki yang tidak disangka-sangka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, bantu kami untuk memperbetulkan niat kami berada di sini semata-mata mengharapkan redha-Mu, mencari rahmat-Mu, Ya Allah, men mencari pengampunan-Mu, Ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim kota Madinah ini juga adalah kota cinta, kota kasih sayang yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para isteri, anak-anak, cucu, para sahabat ya Allah. Jadi ya Allah di antara kami ini ada yang hadir pasangan suami isteri, yang ada yang hadir dengan adik-beradik dengan sebuah keluarga, dengan ibu ayah dengan anak-anak. Maka ya Allah dengan keberkatan bumi Madinah Al Munawwarah yang bercahaya ini, bumi cinta ini, kota cinta ini ya Allah maka suburkanlah kasih sayang di antara kami sekeluarga ya Allah ikatkanlah ya Allah fawasikillahu marabitatah maka eratkanlah di antara hati-hati kami ya Allah di antara hati suami isteri dengan ikatan sakinah mawaddah warahmah kasih cinta sampai ke syurgamu ya Allah kasih cinta di antara keluarga dengan ikatan yang kuat ya Allah dan di antara kami ini ada yang hadir di antara sahabat ya Allah jadikanlah kami sahabat yang boleh menarik sahabat sama-sama masuk ke syurga Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim bumi ini juga bumi ujian Ya Allah mudah sekali kami merasa penat kami uh, uh, merasa letih uh, merasa marah Ya Allah dengan sedikit ataupun besar ujianmu Ya Allah maka bantu kami Ya Allah untuk memilih sabar kerana sabar itu akan mengindahkan semuanya Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Ya Fattah Ya Alim jadikan apa sahaja amalan kami di sini ya Allah, di mana jua ya Allah, pahala yang mengalir berterusan kepada ibu ayah kami ya Allah, kepada nenek moyang kami ya Allah, yang menjadi asbab kami berada di sini ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fatah, ya Alim, ya Hafiz, ya Muhaimin, yang maha menjaga, yang maha mengawasi. Ya Allah, kami serahkan diri kami, ahli keluarga kami yang berada di sini dan di Malaysia dan di mana sahaja ya Allah, dalam jagaan dan pemeliharaanmu daripada segala marah bahaya yang dilihat atau tidak yang kami tahu atau tidak, yang kami sedar atau tidak, Ya Allah. Rabbana atina fid dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa kina azab nar wa kina azab al-qabd, wa kina azab al-mahsyar. Wa salallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Taqabbal minkum. serah pada Ustaz. Mungkin ada beberapa penerangan. MasyaAllah, Allah, Allahu Akbar. Jadi sekadar itulah perkongsian. Terima kasih semua sahabat-sahabat di di Malaysia. Okey, boleh tutup. Eh, uh, sebenarnya saya sebelum saya tutup nanti